Mersi Malaysia akan menyediakan projek bekalan air bersih kepada 18,252 penduduk di Pina Bagdau yang terletak di timur Pulau Samar yang sebelum ini dibadai Taufan Lawin. Projek itu akan membabitkan dana RM170,000 bagi membina semula sistem pengumpulan dan saliran air di Barangay Dolores dan Barangay Lali yang juga dua perkampungan di bawah daerah itu. Projek kemanusiaan itu juga akan menjadi projek pertama dibiayai NGO antarabangsa bagi membaik pulih sistem pengumpulan dan saliran air yang digunakan di daerah itu sejak 1970-an. For 12 barangay, so because the source of water was the one being fed through gravity only, okay. But through gravity because the other 12 barangays is being located at the top. How many families in this all 12 barangays estimation? Actually, we have an 18,152 population. Yeah. Sekarang ni apa yang cuba dilakukan adalah kita akan membesarkan daripada 1.5 meter kali 1.5 meter tangki pengumpulan air. Kita akan cuba besarkan untuk menjadi lebih daripada 5 meter dikalikan dengan 2 meter keluasan tangki air dan dengan kedalaman 2 meter juga. So mudah-mudahan dengan adanya pembesaran tangki air yang sedia ada ni dan juga sistem penyaluran yang lebih baik, so masyarakat di Desa Dolores ni akan dapatkan kualiti air yang lebih baik. Sekarang saya berada di kolam takungan air bagi Barangay Dolores, salah satu daripada 12 barangay ataupun kampung di daerah ini, di mana Malaysia akan melakukan projek untuk menambah baik dan membaiki semula pusat pengumpulan air dan saliran air bersih kepada penduduk setempat di kawasan ini dengan menggunakan dana RM175,000. Dan projek ini dijalankan selepas taufan, beberapa siri taufan yang berlaku di kawasan ini terutamanya di Pulau Samar dan merosakkan sistem saliran sedia ada. Saya Syed Azwan Syed Ali melaporkan daripada Dolores, Samar Island, Filipina.